Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam video ni, saya nak share sedikit pandangan saya berkenaan dengan peluang dan ruang yang ada, khususnya dalam pasaran kripto. Khusus video ni ditujukan kepada rakan-rakan kita yang terlibat dengan cryptocurrency. Okey, so jangan ke mana-mana, jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Okey, video ni saya buat khusus kepada rakan-rakan kita yang terlibat dengan cryptocurrency, yang kalau kita lihat trend, saya yakin dan percaya tuan-tuan semua perasan banyak grup-grup WhatsApp, grup-grup Telegram yang dulunya aktif mempromosikan cryptocurrency, tapi sekarang ni dah semakin tak ada update. Orang pun tak bercakap tentang cryptocurrency, dan yang lebih penting berkenaan dengan robot trading. Kalau dulu sebelum ni ramai orang promote robot trading, khususnya Royal Q. Tetapi sejak beberapa bulan yang lepas, kita nampak trendnya semakin ramai seolah-olah macam melupakan Royal Q ataupun robot trading ini, khususnya melibatkan pasaran kripto lah. Okey. Cuma saya bagi tahu saya nak pesan khususnya kepada rakan-rakan kita yang dah terlibat sebelum ini. Saya tahu ramai di kalangan kita yang floating loss, yang mungkin terlibat awal sewaktu puncak, sewaktu kalau kita tengok chart, mungkin ramai terlibat dengan kripto ini sewaktu kripto berada di puncak ni. Saya ingat lagi Royal Q diperkenalkan mungkin pertengahan tahun 2022, mungkin awal 2022, mungkin ramai terlibat. So waktu kenaikan itu mungkin ramai yang dapat profit banyak dekat sini. Okey, tapi bila bermulanya pergerakan bearish bermula pada hujung November tahun 2021, so sehingga sekarang ni lah, seolah-olah cryptocurrency, especially BTC USDT ni membuat penurunan demi penurunan daripada 68 K USDT. okey, dan dia membuat penurunan sekarang ni satu coin BTC berharga 19K ataupun dalam sekitar 20K macam itulah. okey. So saya tahu ramai di kalangan kita yang mungkin floating loss dekat sini, floating loss dekat area sini. Tuan-tuan semua abaikan saya punya drawing ataupun saya punya labeling untuk Elliott Wave ini. Mungkin ada yang tak setuju dengan apa yang saya lukiskan ini, Elliott Wave, tapi saya dah tunjuk kepada pakar Elliott Wave, certified Elliott Wave punya ni, so dia bersetujulah dengan apa yang saya lukis. Walaupun saya sendiri mungkin berbeza dengan apa yang dilukis sendiri. Saya ada sudut pandang saya sendiri, okey, tapi yang pentingnya dia tak ada komen apa-apalah tentang apa kesalahan dalam Elliott Wave. Abaikan Elliott Wave, okey. Cuma saya nak tengok, kalau kita tengok Elliott Wave ni, apa yang saya draw sekarang ni, wave 1, wave 2, okey. Kalau nak baca Elliott Wave kena guna lock lah. Sekejap saya briefing sikit. So wave 1, 2 dan 3 dekat atas ni, 4, 5. okey, dan dia sekarang ni membuat correction ABC. Dan ABC ni sebenarnya dia so penurunan ABC tu dia impulsive wave ataupun motive wave yang kecil dalam ni. okey, dan correction dia ABC ni, motive wave sekali lagi 1, 2, 3, 4, 5. So kita menjangkakan kemungkinan di sini dia membentuk C. So selepas ini kalau tengok ini ada potensi untuk dia membuat kenaikan selepas ini. Wallahu alam lah. Sama ada ini adalah C ataupun wave yang kelima yang terbentuk ini, wave yang kelima yang kecil ni,
ataupun wave C. Okey, tak apa. Saya tak nak bincang berkenaan dengan yield wave kali ni. Saya nak bincang tentang peluang ataupun ruang yang ada khususnya melibatkan pasaran kripto khususnya melibatkan robot trading. So mungkin ramai yang floating loss dekat atas ni, saya tahu. Sebab tu banyak grup-grup yang senyap sekarang ni. Kenapa? Kerana kebanyakan kita tengah floating loss. Okey, untuk makluman tuan-tuan semua, saya terlibat dengan kripto, khususnya robot trading ni pun agak lama jugalah. Dan tak dinafikan ada juga saya coin saya yang floating yang mana okey saya kalau tak silap saya ada dalam 4 ataupun 5 coin yang mana waktu saya plan bila saya beli coin tersebut memang untuk apa saya dah jangka sebenarnya berlaku penurunan dalam market kripto khususnya pada tahun 2022 sejak daripada awal tahun 2022 lagi memang kita expect akan kripto ni akan jatuh cuma expectation itu melebihi daripada apa yang kita jangka lah dan saya yakin dan percaya ramai di kalangan kita yang berlaku perkara yang sama. Kita expect dia jatuh tapi kejatuhan itu melebihi daripada apa yang kita expect pada awalnya lah. Okey, walaupun sekarang ni nampak lebih jelas apa yang sebenarnya market crypto ni nak buat okey. Tetapi walaupun saya floating loss, saya ada dalam 4 ataupun 5 coin. Walaupun saya floating loss tetapi saya masih lagi dalam keadaan profit. Okey, dalam keadaan profit dengan menggunakan strategi tertentu lah. Okey, mungkin strategi tu secara detailnya mungkin kita akan bincangkan di kemudian hari lah. Cuma yang pertama saya masih lagi ada profit. Okey, secara keseluruhannya saya punya aset dalam kripto ni saya masih lagi profit. Dan yang kedua saya masih lagi mempunyai modal yang banyak dalam bentuk USDT. Bukanlah kata banyak. Kalau daripada keseluruhan modal saya tu saya mungkin ada dalam 20% lagi dalam bentuk USDT yang mana saya akan gunakan saya punya modal dalam bentuk USDT tu untuk tunggu peluang di mana masa yang sesuai untuk saya membuat comeback okey, walaupun asalnya calculation sesiapa yang follow Smart Mind team kita memang ajar macam mana cara untuk kita calculate kita punya modal berdasarkan modal yang kita ada, macam mana settingnya. Okey, walaupun asalnya saya plan itu menggunakan modal yang ada dan saya beli 5 coin dan walaupun kejatuhan itu banyak, tapi sekarang ni modal dalam bentuk USDT saya masih banyak kenapa? Kerana apa yang berlaku waktu market jatuh tu saya cepat-cepat tutup margin call untuk certain coin. Okey, saya tutup margin call untuk certain coin menyebabkan saya floating loss dekat atas. It's okay dengan keadaan modal saya sedikit untuk coin-coin tersebut. Okey, dan saya fokus kepada coin-coin yang lebih berpotensi dan sekarang ni saya hanya fokus kepada satu coin saja. Saya fokus pada satu coin saja. Saya tak nak sebut coin apa. Tapi yang penting saya masih lagi ada modal dalam bentuk USDT yang saya akan gunakan bila sampai masanya lah. Okey, in fact sekarang ni pun saya masih lagi on off ataupun buka dan tutup saya punya margin call Okey. Saya nak sebut satu poin penting pada malam ini pada kali ini dalam video ni, iaitu bila kita trade menggunakan Royal Q ataupun robot trading, kita sebenarnya tak perlu menanti pergerakan bullish. Okey, sebab ramai di kalangan kita yang tengok chart dan hari-hari berdoa supaya chart ini membuat pergerakan bullish supaya mereka boleh tutup balik position yang mereka buka, layer-layer yang buka dekat atas ni. Okey, bila dia membuat pergerakan bullish, okey, secara automatik dia punya layer-layer ni akan ditutup dengan profit lah. Okey, so itu adalah saya katakan harapan ataupun ramai orang yang mendoakan pergerakan
bullish dalam pasaran kripto. Tetapi melihat kepada market yang tidak menentu sekarang ni, bukan sekadar pasaran kripto, bahkan kebanyakan financial punya instrument, financial market, termasuklah stock market, membuat penurunan yang berada dalam fasa bearish lah. Okey, dan tak ada tanda-tanda lagi untuk dia membuat comeback ataupun membuat pergerakan bullish dalam masa terdekat, wallahu alam. Dan itulah yang berlaku dalam pasaran kripto lah. Okey, walaupun sekarang ni kalau kita lihat Bitcoin, dia buat penurunan dan sekarang ni dia membentuk support yang mungkin agak strong, dia pada area 18 19 ataupun 20k ni, sekitar 19 lah, 19k ni dilihat membentuk strong support kat sini. Okey, tetapi tidak ada siapa yang boleh confirm sama ada ini adalah support yang terakhir sebelum dia membuat reversal dekat sini. Tak ada siapa yang boleh bagi confirmation. Ada kemungkinan dia akan meneruskan penurunan. Okey, akan meneruskan penurunan mengikut sentimen semasa ni, wallahu taala alam. Tapi apa yang saya nak sebut pada kali ini adalah kita yang terlibat dengan robot trading, okey, rakan-rakan kita yang terlibat dengan robot trading ni, kita kena tunggu peluang yang mana kita sebenarnya boleh generate profit tanpa kita menunggu pergerakan bullish dalam pasaran kripto. Okey. Saya yakin dan percaya ramai di kalangan kita yang akan faham apa yang saya sebut ini, khususnya mereka yang lama terlibat dengan Royal Q. Jadi Royal Q ni dia punya keyword dia bukan pergerakan bullish. In fact kalau sesuatu coin itu membuat pergerakan bullish, okey, sentiasa bullish tanpa dia membuat retracement ataupun pullback, sebenarnya pergerakan itu dia tak bagi banyak keuntungan. Sebabnya okey, just imagine bila pergerakan bullish, so kita akan buka satu layer, tanpa kita buka second layer. Sebelum kita buka second layer, kita dah tutup position dah. Okay, clear position. Katakanlah modal kita 20 USDT untuk first buy in amount itu 20 USDT. So bila dia naik, dia tutup dengan profit 1% contohnya. So mungkin kita akan dapat berapa? 1% mungkin dalam 20 sen. 20 dalam 20 sen kan. Jadi setiap 1% kenaikan itu kita akan dapat 20 sen saja. Berbanding dengan kalau chart membuat pergerakan sideways, dia turun, buka layer, turun, buka layer, turun lagi, buka layer. So kita akan banyak modal dekat situ. Bila dia reverse, then dia akan close position walaupun 1%, tapi banyak kita akan dapat profit. Dan begitulah seterusnya kalau dia membuat pergerakan sideways. Berbanding dengan dia membuat pergerakan bullish lah. Okey, contohnya saya nak tunjuk dekat sini. Saya tak kata tuan-tuan semua boleh buka layer banyak-banyak dekat sini. That is not a good strategy juga. Katakanlah kita berada di sini dan kita nampak macam ada strong support. Okey, bila dia naik, dia turun, kita expect dia akan mantul dekat sini. So kita buka layer. So kita buka layer. Katakanlah kita buka berapa layer dekat sini. Kita buka 5 layer contohnya. Okey, ataupun 6 layer dekat sini. So bila dia turun, buka layer, turun, buka layer sampai dia sublim mode mungkin, layer kelima ke 6 ni. Okey, bila dia reverse, layer kelima ke 6 dia akan tutup dengan profit. Okey, dan dia akan naik. Bila naik ke atas ini, sampai saja kita punya average kita punya 1% daripada average price kita. Okey, dia akan tutup dengan profit yang banyak lah. Berbanding dengan kita hanya buka satu layer. Tapi bila dia turun dengan banyak layer, dia akan buat reversal sampai dekat atas ni, mungkin melebihi 1% ataupun 1.3% biasa kita set. Okey, 2%, 1.3%. Okey, so dia akan trigger kalau dia naik sampai ke atas ni sebelum dia buat sedikit pullback, then kita akan dapat 5%. Okey. Okey, tuan-tuan semua. Saya nak stress satu benda lah. Bila market jatuh, of course saya tak
waktu kejatuhan yang mendadak ini, saya tutup ni saya punya margin call, saya tutup sehinggalah dia membuat support yang baru saya buka. Jadi saya punya layer ni berada di sini banyak. Okey. Dan saya akan get ready sekiranya dia pecah support ini, saya akan tutup balik saya punya margin call. So saya akan preserve saya punya modal. Okey, dan yang area dekat atas ni saya akan biarkan floating loss. Okey, it's okay. Sebab saya dah generate banyak profit dekat sini. Okey, sekiranya dia jatuh lagi dan dia membentuk support yang baru, okey, saya tak expect lah Bitcoin ni akan jatuh sampai dia tak ada value langsung. Sebab kita kena tahu di sebalik Bitcoin ni ada institusi-institusi yang billionaire yang mempunyai position dalam BTC dan tak ada tanda-tanda lagi mereka melepaskan pegangan dalam BTC ni secara besar-besaran. Sekiranya dia jatuh pun, okey, kemungkinan dia akan membuat base yang baru ataupun dia akan membentuk support yang baru dekat bawah ni, dan kita akan create lagi layer berdasarkan modal yang kita masih ada lah. Okey, so sekiranya dia turun lagi, is okay, kita biarkan dia turun. Yang penting kita off dulu dekat sini kita punya margin call sampai dia membentuk support dan kita on balik kita punya margin call. Dia membentuk support baru dan sekiranya dia membuat reversal, dia akan tutup semua position yang kita ada dekat sini contohnya, dan dia akan naik. Kita ada position dekat sini, kita akan tutup position dan seterusnya dia akan naik dan naik, akan tutup position dan seterusnya lah. Okey, sekiranya dia naik, dia turun balik, dan kita ulang balik perkara yang sama. Yang penting tuan-tuan semua, kita kena faham macam mana robot itu berfungsi dan kita make use ataupun kita manfaatkan kelebihan-kelebihan yang ada dalam robot ini. Okey, mungkin benda ni teknikal sedikit ataupun perkara ni mungkin kepada mereka yang tak faham macam mana robot ni berfungsi, mungkin dia agak sukar untuk digest ataupun mungkin ada lagi kalangan kita yang kata benda ni scam dan sebagainya. It's okay lah, tak apalah, saya pun ramai dah orang komplain macam-macam tapi saya still believe dalam algoritma ataupun dalam AI Royal Q ini. That's why saya tak tinggal market kripto ini khususnya. Saham tu memanglah tiap hari kita tengok tapi kripto ni juga antara pasaran yang saya sentiasa observe. Okey, dan saya sentiasa menunggu peluang untuk datang untuk kita ambil manfaat sebanyak yang mungkin daripada pasaran kripto ini. Okey, yang penting money management tuan-tuan. Kena jaga money management. Jangan kita terlalu gairah nak create layer. Kita nampak macam sideway, pergerakan sideway dengan volatility yang tinggi dan kita buka banyak layer sehingga kan kita habis modal awal. Okey, yang menyebabkan kita floating loss dan kita tak boleh nak buat apa-apa dah. Okey, so kita kena smart dah. Okey, kita kena smart. Kalau kita ada banyak coin, then mungkin kita boleh consider tutup dulu coin yang lain tutup margin call biar dulu kita floating loss dekat atas tu biar, dan kita fokus kepada satu ataupun dua coin sajalah. Okey, untuk pastikan satu ataupun dua coin itu boleh generate consistent profit kepada kita. Seterusnya dia akan dalam long term punya masa yang lama dia akan cover kerugian-kerugian kita yang dekat atas tu lah. Okey, itu mungkin perkongsian saya, mungkin lama sedikit saya share sebab saya tahu ramai di kalangan kita yang agak lost sekarang ni dan seolah-olah macam ditinggalkan tanpa macam layang-layang putus tali. Tak ada orang guide, tak ada orang update tentang market kripto. Walaupun saya secara personal saya observe almost every day market dengan smartphone saya sentiasa tengok pergerakan harga untuk mencari peluang dan ruang untuk kita manfaatkan pergerakan harga khususnya dalam pasaran kripto. Saya kira itu saja tuan-tuan semua. Kalau sekiranya tuan-tuan ada sebarang persoalan ataupun sebarang benda yang nak clarify, mungkin boleh turunkan dalam komen di bawah. Wallahualam. Okey, terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.